Assalamualaikum semua murid-murid. Jom hari ini kita masuk kelas dan sambung apa yang kita belajar sebelum ini. Murid, ya, hari ini kita sambung pelajaran kita dalam bab gerakan linear. Okey, dalam pelajaran lepas kita telah bincangkan bagaimana satu kenderaan boleh bergerak ya dari satu tempat ke tempat yang lain dengan keadaan di mana pertambahan sasaran semakin bertambah dalam masa satu saat. Okey. Jadi, ini menunjukkan bahawa kereta tersebut mengalami halaju yang semakin bertambah. Maka, di sini terhasillah pecutan, iaitu ke arah yang sama dengan arah gerakan kereta, iaitu ke kanan. Ya. Okey, sebaliknya untuk hari ini, ya, kita tengok keadaan jika sasaran berkurang untuk selemasa yang sama. Selemasa yang sama ni maksudnya kosong saat kepada satu saat dan kepada dua saat, maknanya setiap saat. Okey. Dalam setiap saat apabila diukur, jarak antara saat yang pertama dan saat yang kedua ni adalah berbeza juga tetapi semakin berkurang. Okey, maka di sinilah yang kita kena faham bahawa halaju yang semakin berkurang menyebabkan kereta ini mengalami pecutan juga tetapi pada arah yang bertentangan, iaitu arah ke kiri, ya, arah ke kiri. Okey, jadi inilah yang dikatakan nyah pecutan tadi, ya. Okey. Seterusnya murid-murid, kita tengok bagaimana untuk menentukan ya jarak bagi gerakan satu-satu objeklah, ya. Tak semestinya kereta saja, ya. Tetapi kita ada ya objek yang mengalami gerakan sama ada secara mengufuk ataupun menegak. Okey, jarak dan sasaran sebenarnya adalah kuantiti fizik yang diukur menggunakan pembaris meter, ya. Dan unit pun sama, tetapi apa yang membezakan jarak dan sasaran ni hanyalah arah. Okey, tu yang you all kena tahu. Okey, yang kedua juga ialah laju dan halaju. Laju dan halaju juga mempunyai unit yang sama, tetapi bezanya adalah untuk laju adalah kuantiti fizik skala, ya, laju kuantiti fizik skala kerana dia hanya ada magnitude nilai saja, tapi halaju adalah kuantiti fizik vektor, iaitu mengambil kira arah, ya, dan ia berkait rapat dengan jarak dan sasaran. Okey, dan akhir sekali pecutan yang simbolnya A, ya, juga akan kita kaji bagaimana ia diperolehi daripada nilai-nilai halaju yang telah kita kira. Okey, pergerakan objek dikaji dengan menentukan nilai jarak dulu. Okey, penting ya bila kita ukur jarak ni, sebab bila objek tu bergerak pada jarak tertentu dalam masa yang tertentu, maka dia akan boleh dinilai sebagai kelajuan tinggi ataupun rendah, ya. Okey, sasaran, ya, laju, halaju dan pecutan. Jadi ni kuantiti-kuantiti fizik inilah yang akan kita bincangkan pada hari ini. Okey. Berikut ialah cara menentukan laju, halaju dan pecutan. Okey. Sekarang kalau kita tengok pada gerakan kereta lepas, ya, bagaimana kita sebut bahawa laju merupakan kadar, ya, perubahan jarak, ya. Okey, bila sebut kadar, cikgu nak tekankan sekali lagi ia melibatkan masa time ni, ya, masa, ya, kerana perubahan jarak ni yang berada di atas ni. Okey, kalau kadar ni bermakna bahagikan dengan masa. Maknanya jarak yang dilalui, iaitu perubahan jarak ni bahagi dengan masa. Okey. Dengan menggunakan simbol. Ni cikgu nak tekankan kepada murid-murid dalam fizik kita guna formula. Maka untuk kita takrifkan laju ni, takrif, ya, kita takrifkan laju ni, kita boleh guna ungkapan, ya. Ni ada panggil ungkapan, formula ataupun rumus. Okey. Jadi simbol yang digunakan untuk jarak ialah D, ya, D. Simbol yang digunakan untuk masa ialah T, ya, dan halaju adalah V. Cara menulis dia halaju, macam tu. Nampak macam italik sikit dan bukannya, ya, bukannya V macam ni. Yang ni kita tertukar dengan isi padu. Okey. Itu kerana V ni, mungkin murid-murid nak tahu apa dia V ni. In English it got velocity, ya. Okey, sebab itu dia guna halaju. Okey, seterusnya kita tengok halaju, sorry. Tadi cikgu sebut laju, kan? Laju sebab apa? Sebab jarak. Okey, manakala untuk halaju, beza dekat sini saja, iaitu sasaran. Okey, sebab apa? Jarak ni kuantiti skalar,
yang tidak mengambil kira arah. Tetapi sasaran ni dipanggil kuantiti fizik vektor. Yang mana dia ambil kira arah. Sebab itulah terhasilnya H laju. Tapi simbol dia, don't worry, sama. Masih velocity kita panggil dia. Okey. Ataupun sebenarnya velocity ni dia sebut speed lah ya. Speed. Speed untuk laju ni. Okey. Untuk H laju, velocity. Tapi simbol dia sama, V juga. Okey, so sasaran yang dilalui ganti dengan jarak yang dilalui. Okey, dan bahagi dengan masa juga. Iaitu, kalau tengok kepada rumus ungkapan menggunakan simbol ni, masih sama kecuali C sahaja, D sahaja digantikan dengan S. Okey, S. Sasaran, kalau in English dia panggil displacement. Okey, manakala jarak ni lebih kepada distance, eh? Distance. So you boleh bezalah apa distance, apa displacement. Okey. Sekali lagi, D adalah displacement, distance. Okey, S adalah displacement. Okey. Dan akhir sekali, daripada nilai-nilai halaju yang telah kita cari dan kita kira, ya. Pecutan iaitu acceleration, eh. Supaya you all tahu kenapa dia disimbolkan sebagai A in English ataupun secara international, ya. International symbol SI biasa kita guna untuk unit. Ni simbol international lah cikgu bagi, ya. Okey, maknanya kalau kita belajar di negara lain, A ni digunakan juga, bukan macam di Malaysia pecutan maka kita guna P, tidak. Ya, kita masih menggunakan yang digunakan di peringkat dunia lah, global. Okey. So, pecutan pula ialah kadar juga, tapi perubahan halaju pula. Tadi kita tengok perubahan sasaran, perubahan jarak. Okey. Jadi sekarang kita kena letak perubahan halaju untuk pecutan. Kenapa? Kerana adanya halaju akhir dan halaju awal. Jadi masa perubahan halaju samalah T, ya, tetapi yang ni saja yang ada simbol baru, iaitu U. Okey, apa dia U ni? U ni kalau kita tengok ia merupakan halaju awal. Okey, ataupun kita panggil dia ialah initial velocity. Yang ni V ni final velocity. Okey. A acceleration equal to final velocity minus initial velocity over time taken. Okey. To change. Okey, masa ni pula ialah masa untuk, ya, masa untuk U bertukar menjadi V. Itu maksud dia. Okey. So, kita akan tengok bagaimana contoh-contoh dalam buku teks untuk memahami bagaimana untuk menentukan jarak, ya, sasaran, laju, halaju dan pecutan dalam satu gerakan linear. Siapa yang belum ikut kelas cikgu sebelum ni, gerakan linear adalah gerakan pada satu garis lurus. Okey. Okey, rajah 2.6 menunjukkan gerakan Razi yang berlari dari A ke B kemudian berpatah balik, ya, ke C. Okey, nampak tak? A, okey, arah dia ke kanan. Okey, dia pergi ke B sehingga kita ukur jarak dia iaitu 100 meter. Okey. Dan kembali semula ke C. Okey, di mana? Daripada B ke C dia menukar arah dengan jarak 20 meter. Jadi kalau soalan pertama dia suruh tentukan apakah jarak, maka murid-murid boleh, ya, menjumlahkan semua laluan yang telah dia lalu, iaitu 100, ya, meter tambah dengan 20 meter sehingga sampai ke titik akhir lah dalam kes ni. Okey, ni awal. Alright. Tetapi untuk sasaran, maka kita akan dapat 120 meter jumlah jarak dia. Jarak ialah semua jumlah yang dilalui, ya, jumlah jarak yang dilalui lintasan. Padahal untuk sasaran, okey, murid-murid cuba tengok apa kata takrifan sasaran sebelum ni. Okey, sasaran ialah ada dua, ya. Satu, ya, sasaran. Satu, jarak terdekat. Yang kedua ialah jarak antara titik awal dan akhir. Okey. So kita ambil yang inilah, ya, awal, akhir, maka ini adalah sasaran kita. Okey, bagaimana nak kira sasaran ni? Okey, berapakah S ni?
Okey, S ni ialah apabila kita jumlahkan ataupun kita pergi ke kanan ya untuk yang 100 meter dan kita balik semula berlawanan arah sebanyak 20 meter, maka ungkapan yang perlu kita fahami ialah S adalah 100 tolak 20 meter untuk menghasilkan 100 meter tolak 20 meter untuk menghasilkan berapakah S ini. Okey. So jawapannya ialah 80 meter ke arah kiri ya, ke arah kiri. Arah ke kiri. Okey, kenapa kita perlu letakkan tanda negatif ini? Tanda negatif ini menunjukkan arah bertentangan. Okey. Okay, itu maksud sasaran. Okey, kala laju pula ialah jumlah jarak yang kita dapat tadi iaitu 120 bahagikan dengan masa. Okey, masa yang diambil ialah 20 saat. Okey, so dapatlah 6 meter per saat. Okey, kita dapat 6 meter per saat. Okey. Kenapa per saat? Okey, ini adalah kerana jarak bahagi dengan masa, jarak dalam unit meter ya, jarak dalam unit meter ya, ni meter dibahagikan dengan masa dalam unit saat. Bila kita tulis meter per saat, inilah cara menulis unit bagi hal laju ataupun laju yang betul. Okey, dan akhirnya ialah hal laju bagi Razini. Okey, oleh kerana takrifan hal laju adalah perubahan sasaran ya, kadar perubahan sasaran, maka sasaranlah yang akan kita gunakan untuk mengira hal laju. Sorry. Okey, so hal laju Razi adalah 80 meter bahagi dengan 20 saat juga. Okey, dan akhir sekali kita akan dapat 4 meter per saat ya, ke arah kiri. Okay. Itu bergantung kepada sasaran. Okay.